Saya sedih kalau selalu dikecilkan Indonesia dibandingkan Malaysia. Malaysia itu negara kecil dibanding kita. Kita ini negara besar. Maaf, bukan kita hebat. Setelah 40 tahun kita terima. Dah pakai nak ngomong labuk macam tu. Orang nak makan apa? Tanya pada sama keluar. Dia tak ada makan. Di hadapan parlemen, Menteri Pertanian Amran menunjukkan ketegasan luar biasa. Ia tidak terima Indonesia diremehkan, apalagi oleh Malaysia. Dengan suara lantang, ia menyampaikan bahwa pertanian Indonesia kini jauh lebih maju. Pak Cik Malaysia harus siap menerima kenyataan pahit itu, dan harus lapang dada karena negaramu akan mengimpor beras serta belajar teknologi pertanian dari Indonesia. Menteri Amran memperingatkan, jangan lagi meremehkan Indonesia. Indonesia tak akan mengekspor beras, tak mampu lagi nak ekspor. Menteri sendiri pun putar belik. Bila dia bercakap sendiri dengan wartawan, dia kata Malaysia minta import beras daripada Indonesia. Janganlah menteri menteri Indonesia ni, saya cakap kepada menteri Indonesia ni, kalau bodoh jangan jadi menteri. Orang Indonesia 300 juta, kenapa pilih orang bodoh menjadi menteri? Kamu menteri yang suka berhalusinasi. Saya sedih kalau selalu dikecilkan Indonesia dibandingkan Malaysia. Malaysia itu negara kecil dibanding kita. Kita ini negara besar. Maaf, bukan kita hebat. Setelah 40 tahun kita terima medali Agricola. Itu dari FAO dan kita terbaik dunia untuk food security. Dan itu tidak bisa dibantah karena bukan kita yang menilai, mereka menilai. Kakao kita nomor 3 setelah Pantai Gading dengan Ghana, kemudian kelapa kita nomor 2 dunia, sawit kita 58%, kita menguasai dunia, mensuplai dunia. Jantungnya ini dunia untuk pertanian ya Indonesia dengan Brasil. Jadi jangan mengatakan bahwa tidak ada yang jadi. Itu kurang bagus untuk media, kurang bagus untuk Indonesia. Dibandingkan lagi dengan Malaysia yang punya kakao mungkin 10 hektar, nggak bisa dibandingkan Indonesia. Kita ini negara besar. Cukup memang haprok memang. Mau tak tahu lah, ni aku seorang tau. Ramai lagi yang duk menunggu di luar sana. Yang merungut macam-macam. Mau sebut pasal harga beras lah. Orang susah, orang tambah susah. Bukan semua orang gaji RM8,000 sebulan. Orang yang tak ada bergaji, yang cari hari-hari duit pagi, makan pagi, petang-petang ni bercerita. Dah pakai nak ngomong labuk macam tu. Orang nak makan apa? Tanya pada sama keluar. Dia tak ada makan. Makan tanya pada tak boleh. Cakap sedap mulut koma tu cakap. Weh bos. Weh apa cerita? Beras apa naik? Semua beras naik. Apa naik berapa ringgit? 35.50. Apa beras apa yang naik? Jati lagi beras apa? Semua beras. Semua beras. 10 kilo RM7. You yang naikkan mandai-mandai ke ataupun kilang? Saya suka pandai lah, barang saya lah. Barang saya suka naik-naik lah. Dulu barang you jual. Sekarang saya tengah rekod weh. Saya tengah rekod. Saya mau tahu siapa yang jual. Semua orang itu jual. kilang korang dengar kan? Ini masjid sekarang RM40 10 kilo. Gila bak. Aduh subhanallah. Gila tak gila weh? Tolonglah pihak berkuasa, tolonglah pantau harga. Janganlah suka-suka bagi naik. Ni beras kot untuk makan. Semua orang makan, rakyat makan, Perdana Menteri makan. Weh, gila ke beras macam ni RM40 10 kilo? Baik aku makan ubi kayu daripada makan beras. Korang nilai sendiri. Harga barang naik mendadak, gaji tak naik-naik. Bawa balik beli barang ni. Ini beras naik lagi ni. Siapa yang pegang beras kat Malaysia ni Panas pula hati aku. Asyik naik je dia nak naik-naik. Suka hati dia je. Betul-betul lah dia pegang beras kat sini. Kau bagi aku pula pegang. Kau pula beli beras. Abang kau tahu macam mana rakyat dia. Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul mencadangkan rakyat menggantikan nasi dengan sumber karbohidrat lain seperti ubi kayu, sementara menunggu isu bekalan beras putih tempatan selesai. Beliau berkata ubi kayu dilihat mampu menjadi alternatif terbaik sebagai sumber karbohidrat disebabkan khasiatnya yang lebih tinggi berbanding beras.
Beliau berkata demikian selepas meninjau program jualan termurah madani di Bandar Perdana Sungai Petani bersama Ketua Task Force Pemantauan Majlis Tindakan Sara Hidup Negara Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal. Katanya lagi langkah itu boleh menyelamatkan rakyat daripada terbelenggu dengan isu beras melanda negara. Indonesia contohnya, Menteri Pertanian dia diberi tempoh 3 tahun oleh Presiden untuk membuat regulasi pertanian. Dan sekarang ini Indonesia sudah ada 7 jenis makanan yang self-efficiency, yang tidak lagi bergantung dengan negara luar. Kita semua dari A sampai Z harap negara import kepada kita. Kita mengimport, ekspor makanan, import makanan ini bukan berlaku saja di negara kita, bahkan berlaku di negara jiran termasuk Indonesia. Saya masih sedar, yaitu di Indonesia pada satu ketika harga cili padi mencecah kepada $40 1 kilo. Jadi ukuran daripada peristiwa-peristiwa itu, maka presidennya pada satu ketika mengarahkan Menteri Pertanian untuk membuat transformasi pertanian, dan mereka telah mentransform seluruh daripada atas sampai bawah di pertanian. Dan hari ini Indonesia dia telah berjaya mengeluarkan hasil pertanian untuk kegunaan negara dia tanpa perlu mengimport sebanyak 9 jenis. Di Malaysia sudah ada berapa jenis? Agak-agak kita ada substitusi. Hari ini petani cukup sengsara. Dari pasukan petani yang menyediakan dasar jaminan makanan negara, kini mereka hidup susah, hidup terhimpit. Ada yang di bawah garis kemiskinan. Bila harga diesel naik, semua kos naik, tanam naik, bajak naik, racun naik, baja naik, tak pasal-pasal sewa pun naik, harga beras pun naik. Hari ini, alhamdulillah, ini sejarah baru bagi pertanian Indonesia. Ada 2 hal. Yang pertama adalah serapan beras Januari sampai Mei tinggi dalam sejarah. Itu 1,87 juta ton. Judul yang kedua, stok beras tertinggi selama 57 tahun. Seumur saya itu 3,5 juta ton. Banyak yang 1,8, ini 1,7, 1,8, kemudian 1,9, 2 juta. Tetapi tidak pernah mencapai 3 juta sampai akhir tahun. Aku ingin petani bahagia. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Negeri ini telah membuktikan diri mampu berdiri di garis depan, khususnya dalam sektor pangan. Ketegasan Amran adalah simbol harga diri bangsa yang tak mau lagi dianggap kecil oleh siapapun.